Polis memberkas 5 individu termasuk seorang wanita selepas terbabit kegiatan judi dalam talian di sebuah rumah di Iskandar Puteri, Johor Bahru, Johor 3 petang semalam. Mereka dipercayai aktif sejak 3 hari lalu dengan waktu operasi dari 11 pagi sehingga 8 malam. Ketua Polis Daerah Iskandar Puteri, Assistant Commissioner Zulkhairi Mokhtar berkata, semua suspek mengaku berperanan sebagai ejen menguruskan 9 pelanggan tetap. Semua suspek yang berusia 26 hingga 60 tahun itu akan merekodkan jumlah pertaruhan berdasarkan jumlah transaksi yang diterima. Mereka menerima gaji sebanyak RM2,000 hingga RM3,000 dengan komisen 0.2% bergantung jumlah pertaruhan daripada pelanggan. Turut dirampas pelbagai peralatan kegiatan tersebut. Kes disiasat mengikut Seksyen 4-1-G Akta Rumah Judi Terbuka 1953.